Seorang bekas penyelia di Felda Bukit Jalur Gemencih ditampil dihadapkan ke Mahkamah Magistrate hari ini atas 7 tuduhan pecah amanah wang dengan nilai keseluruhan RM31,500 milik Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Rancangan April lalu. Tertuduh Mohd Nazrin Daud, 30 tahun, membuat pengakuan tidak bersalah berkenaan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Kartini Kasran. Mengikut pertuduhan, tertuduh dengan curangnya menyalahgunakan harta iaitu wang kepunyaan JKKR Felda Bukit Jalur di sebuah institusi perbankan di Gemencih pada April lalu. Perbuatan itu kesemuanya dilakukan pada bulan yang sama iaitu sebanyak 2 kali pada April, membabitkan wang sebanyak RM4,000 dan RM3,500, diikuti pada 10 April sebanyak RM5,000, 14 April RM7,000, 17 April RM5,000, 18 April RM5,000 dan pertuduhan ke-7, 27 April RM2,000. Oleh itu, tertuduh telah melakukan kesalahan yang boleh dihukum di bawah Seksyen 403 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman wajib penjara minimum 6 bulan dan tidak lebih 5 tahun dengan sebat dan juga denda.